Jelajah Ramadan 2021, program tanggungjawab sosial korporat RTM untuk tempoh terpanjang edisi ke-9 bermula dari 8 April hingga 9 Mei 2021. Temui kru Jelajah Ramadan RTM melalui aktiviti kemasyarakatan dan ziarah kasih kepada insan yang kurang bernasib baik. Turut menyantuni anak-anak yatim, warga emas serta mualaf di seluruh negara. Penjelajahan 6 laluan utama di 24 lokasi bagi misi kemasyarakatan sepanjang bulan Ramadan Al-Mubarak adalah seperti berikut. Laluan 1 akan bermula di Angkasa Puri RTM pada 8 April 2021. Majlis pelancaran juga diadakan pada hari yang sama dan seterusnya ke Selangor, Kelantan, Terengganu dan Pahang. Diikuti laluan kedua, Johor, Melaka dan Negeri Sembilan. Laluan ketiga pula bermula di Perak, Kedah, Pulau Pinang, Perlis dan berakhir di Langkawi. Laluan keempat bermula di Labuan. Laluan kelima bermula di Sandakan, Keningau, Tawau dan seterusnya Kota Kinabalu. Laluan keenam pula bermula di Limbang, Miri, Bintulu, Sibu dan berakhir di Seri Aman. Dan akhir sekali, majlis penutup di Kuching pada 9 Mei 2021. Ikuti laporan Jelajah Ramadan 2021 dalam Selamat Pagi Malaysia setiap hari. Dan dengarkan juga lintas langsung dari semasa ke semasa di Nasional FM dan stesen-stesen radio RTM Negeri. Jelajah Ramadan RTM 2021. Sucinya Ramadan hanya di RTM.